Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami ya Allah berkatilah ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah berkatilah anak-anak kami. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah ampunilah dosa kami. Ya Allah ampunilah kesilapan kami. Ya Allah ampunilah dosa kami. Ya Allah terimalah amal ibadah kami. Ya Allah sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah berikanlah pertolongan dan kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ketiga dalam ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan. InsyaAllah petang hari ini kita akan membaca ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-10. Nota berkaitan dengan ayat ini telah pun saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota itu dan tuan-tuan pun, puan-puan boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok pada ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini dan juga mungkin ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang kita bahas. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita. Dalam majlis ilmu ini, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu akhir pertemuan jika soalannya berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis juga di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini dan boleh kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah kerana ianya diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Dan di dalam mushaf Al-Quran ianya boleh kita jumpai pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai Al-Furqan, pembeza antara keimanan dengan kekufuran, antara kebenaran dengan kebatilan. Dan isi kandungan dari surah Al-Furqan ini berkaitan dengan Al-Quran dan berkaitan dengan akhirat. Surah Al-Furqan membicarakan tentang keimanan kepada Al-Quran sebagai pemberi
peringatan dan sebagai pembeza antara kebenaran dengan kebatilan. Juga di dalam surah Al-Furqan nanti kita akan banyak melihat ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan hari akhirat. Keimanan akan hari akhirat adalah bahagian dari keimanan yang diserukan oleh para nabi dan rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang untuk mengajarkan umat manusia keimanan kepada Allah dan keimanan akan hari akhir. Pada isi kandungan yang kedua ini, nanti kita akan ada banyak perincian tentunya, meskipun secara umum ianya berkaitan dengan keimanan, keimanan kepada Allah, keimanan kepada akhirat. Tapi nanti kita akan jumpai akan ada banyak perincian berkaitan dengan isi kandungan dari surah Al-Furqan ini. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah kita cuba untuk mengupas ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-10. Ini ayat-ayat yang insyaAllah kita akan baca dan kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat yang mulia ini, baru kemudian kita tengok perincian yang disampaikan oleh Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala di dalam kitab tafsirnya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. Dan mereka pula berkata, mereka orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang ingkar, orang-orang musyrik, mereka pula berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, kepada sesama mereka, mengapa Rasul ini makan, minum dan berjalan di pasar seperti manusia yang lain? Kenapa dia tak beza dengan kita? Kenapa Rasul yang dipilih oleh Allah adalah manusia yang sama dengan kita? Sepatutnya diturunkan malaikat kepadanya supaya malaikat itu turut memberi peringatan dan amaran bersama-sama dengannya sebagai saksi yang membenarkannya. Kenapa Allah tidak turunkan malaikat? Bukankah dengan menurunkan malaikat berdakwah kepada manusia akan lebih kuat lagi tanda bahawa ia benar utusan Allah Subhanahu wa taala? Malaikat yang tak makan dan tak minum, malaikat yang berbeza hakikatnya dengan manusia. Kenapa Allah mengutus manusia? Kenapa Allah tidak mengutus malaikat untuk memberikan peringatan kepada manusia? Kemudian mereka sambung apa yang mereka katakan yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-8 ini. Aw yulqa ilaihi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Atau diberikan perbendaharaan harta benda kepadanya. Kenapa Rasul tidak diberikan kekayaan harta benda? Atau ia mempunyai sebuah kebun untuk dia makan dari hasilnya. Dan orang-orang yang zalim itu berkata pula kepada orang-orang yang beriman, sebenarnya kamu hanyalah menurut seorang yang tidak siuman. Pada ayat yang ke-9, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Unzur kaifa darabu lakal amsala fadhallu fala yastati'una sabila." Lihatlah, wahai Muhammad, lihatlah wahai orang-orang yang beriman, bagaimana mereka membuat untukmu berbagai misal perbandingan yang bukan-bukan. Dengan sebab itu, sesatlah mereka, sehingga mereka tidak mendapatkan jalan petunjuk. Dan pada ayat yang terakhir, ayat yang ke-10, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tabarakalladzi in syaa'a ja'ala laka khairan min dzalik jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura." Maha berkat Tuhan yang jika dia kehendaki, tentulah dia akan mengadakan untukmu di dunia ini sesuatu yang lebih baik dari apa yang mereka katakan itu, yaitu syurga-syurga yang mengalir di bawahnya banyak sungai ataupun beberapa sungai, serta mengadakan untukmu istana-istana yang indah. Ini ayat-ayat yang insyaAllah kita akan
baca, kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, mula dari ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-10. Dan saya ingatkan tuan-tuan dan puan-puan, number yang ada di bawah sana, ianya merujuk kepada muka surat nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan agar mudah untuk kita merujuk kepada bahan yang telah kita sediakan. Al-Imam Ibn Katsir berkaitan dengan permulaan ayat yang ke-7 ini, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, wa qalu ma li hadzal rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Dan mereka pula berkata, mengapa Rasul ini makan minum dan berjalan di pasar-pasar seperti manusia yang lain? Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah ta'ala berkata, Allah menceritakan tentang kedegilan, pertentangan, penolakan orang-orang kafir ini, orang-orang yang tidak beriman ini terhadap kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terhadap Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepadanya, terhadap syariat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk diamalkan olehnya dan diamalkan oleh umatnya. Mereka menentang semua itu tanpa ada alasan dan bukti yang kuat. Mereka hanya mengatakan, kenapa pula Rasul yang diutuskan makan dan minum dan berjalan di pasar seperti kita? Ini semua kita tahu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir dari pasangan suami istri yang juga manusia. Ibu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia. Ayah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga seorang manusia yang dikenal oleh masyarakat Mekah pada ketika itu. Mereka tahu bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, mereka tahu siapa bapa, siapa atu, siapa keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka dikenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai Al-Amin, orang yang amanah, orang yang terpercaya. Tapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada mereka kebenaran, ketika mereka mendengar Al-Quran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana di dalam Al-Quran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyeru mereka, untuk menyeru masyarakat Mekah, untuk menyeru semua umat manusia agar mereka hanya menghambakan diri kepada Tuhan yang Maha Esa. Untuk mereka menghambakan diri hanya kepada Allah. Inilah di antara punca penolakan mereka. Mereka sampai pernah mengatakan sesama mereka, aja'alul alihata ilaha wahida. Macam mana Muhammad boleh jadikan Tuhan yang banyak ini menjadi satu? Mereka tak habis fikir bagaimana Tuhan yang banyak dalam kehidupan mereka nak dijadikan sebagai Tuhan yang satu. Aja'alul alihata ilaha wahida. Maka mereka menolak apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana mereka tidak boleh menerima Tuhan yang dah banyak dalam kehidupan mereka dijadikan sebagai Tuhan yang satu. Maka mereka mula mencari-cari alasan untuk menolak seruan dakwah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak bentuk-bentuk alasan yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita di dalam Al-Quran, alasan-alasan yang dikemukakan, alasan-alasan yang disebutkan oleh orang-orang musyrik ini. Di antaranya adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita di dalam ayat-ayat ini. Mereka mengatakan, "Ma li hadzal rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq." Mengapa Rasul ini makan, minum dan berjalan di pasar seperti manusia yang lain? Jika kita tengok pada permulaan ayat ini, ianya dimulakan dengan perkataan wa yang bermaksud dan, qalu yang bermaksud mereka berkata, kemudian perkataan ma yang bermaksud apa, dan perkataan li yang bermaksud bagi, ma li apa bagi yang kemudian diterjemahkan dengan maksud mengapa, ma li hadzal rasul. Kenapa dengan Rasul ini? Ada apa dengan Rasul ini? Ya'kulu ta'am, dia makan makanan. Pada ayat ini tiada perkataan yang bermaksud secara zahir bermaksud minum, tapi perkataan
at-ta'am, perkataan at-ta'am yang lazimnya memang diterjemahkan dengan maksud makanan, hakikatnya perkataan ta'am pun boleh digunakan untuk minuman. Apa maksud perkataan ta'am? Jika kita membuka kamus, kita akan jumpai bahawa ia bermaksud makanan. Tapi hakikatnya perkataan ta'am masuk sekali di dalamnya makanan dan minuman. Itulah mengapa ketika kita baca dalam terjemahan, ia diterjemahkan dengan maksud makan minum. Mana perkataan yang bermaksud minum? Bukankah perkataan ya'kul bermaksud makan? Kerana di dalam perkataan at-ta'am terkandung makanan dan minuman. Dan ungkapan seperti ini pun lazim kita gunakan di dalam pertuturan kita. Ketika kita mendapatkan jemputan untuk makan malam, kita dapat jemputan untuk makan malam, semua akan membayangkan bahawa mesti ada makanan, mesti ada minuman, meskipun tajuknya adalah jemputan makan malam yang tertulis hanya makanan. Mungkin akan rasa pelik jika kita hadir ke dalam majlis jemputan tersebut dan memang betul yang disediakan, yang dihidangkan hanya makanan, tiada air sedikit pun, tiada minuman sedikit pun, kita akan rasa pelik. Ini kerana dalam pertuturan kita pun sudah terbiasa menggunakan perkataan makanan, terkandung di dalamnya minuman. Ya'kulu ta'am, makan dan minum, ataupun makan makanan, sekali dihidang, sekali dengan minum. Wa yamshi fil aswaq, dan dia berjalan di pasar-pasar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa muda dahulu pernah menjadi seorang peniaga. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa pergi ke pasar. Adakah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menjadi nabi dan rasul, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap juga berniaga di pasar? Nanti kita coba tengok kepada pembahasannya ketika sampai kepada perkara itu. Mereka hanya beralasan dengan mengatakan, "Ma li hadzal rasul ya'kulu ta'am?" Mengapa Rasul ini makan minum? Artinya, mengapa Rasul yang Allah utuskan kepada kita ini makan makanan seperti kita dan memerlukannya seperti kita? Dia perlu makan, dia perlu minum. Ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun perlu makan, ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun perlu minum. Kenapa dia sama seperti kita? Itu yang dikatakan oleh orang-orang musyrik tentang diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamshi fil aswaq, dan berjalan di pasar-pasar, tentunya seperti manusia yang lain. Mengapa dia berjalan di pasar seperti kita? Mencari rezeki dan berniaga. Perkataan mencari rezeki tentunya memang sepanjang hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang bapa, sebagai seorang ayah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang suami ada kewajipan untuk memberikan nafkah kepada isteri dan anak-anak, dan tugasan itu sempurna ditunaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sempurna memberikan nafkah kepada ahli keluarganya, kepada isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada anak-anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentunya anak-anak yang masih berada dalam keadaan perlu mendapatkan nafkah secara khusus dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kerana anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kemudian menjadi dewasa, berkahwin dengan orang lain, ada orang yang memberikan nafkah kepada anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebelum mereka dewasa, mereka berada di bawah bimbingan, berada di bawah penjagaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan sahaja itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ada pembantu. Bukan sahaja itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ada sahabat yang secara sukarela membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau menyuruh anak mereka untuk pergi ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti yang dilakukan oleh ibunda kepada Anas bin Malik, menyuruh Anas bin Malik untuk membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencari rezeki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berniaga. Kita tengok kepada poin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencari rezeki.
Tadi kita dah sebutkan bahawa Rasulullah telah sempurna menunaikan kewajipan dia sebagai seorang suami memberikan nafkah kepada isteri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sempurna menunaikan kewajipan dia sebagai seorang ayah memberikan nafkah kepada anak-anaknya. Dari mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan semua harta tersebut untuk diberikan kepada ahli keluarganya? Tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu adalah seorang peniaga dan banyak yang dihasilkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak keuntungan dari perniagaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari keuntungan tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membeli binatang ternak. Dari keuntungan tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membeli tanah, ada kebun milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari binatang-binatang ternak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah yang terkadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jual sebahagiannya untuk memberikan nafkah kepada ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari apa yang dihasilkan dari binatang ternak tersebut, sama ada berupa susu, daging, kulit, ataupun dari binatang tersebut yang dijual, itu bahagian utama yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan rizki untuk dinafkahkan kepada ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi rasul, mendapatkan kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak disibukkan dengan tugas ini sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak lagi menjadi seorang peniaga di pasar. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh menjual semua itu? Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berniaga selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sibuk berdakwah, selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sibuk menyampaikan ilmu, selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disibukkan untuk mengajarkan Al-Quran, selalunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan meminta tolong kepada sebahagian dari sahabat untuk melakukan perniagaan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah suruh dia untuk menjual kambing milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah suruh dia untuk menjual unta milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun untuk membeli ini dan untuk membeli itu. Ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pandai berniaga, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta tolong kepada sahabat ini untuk berniaga, kerana jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pergi ke pasar untuk berniaga, Rasulullah pula membuka kedai di pasar untuk berniaga, maka siapa yang nanti akan menyampaikan seruan dakwah, siapa yang akan memberikan peringatan kepada umat manusia jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa menjadi rasul disibukkan dengan urusan-urusan perniagaan. Dan juga perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui bahawa dari peperangan yang terjadi antara umat Islam dengan golongan orang-orang bukan Islam, ketika umat Islam mendapatkan kemenangan, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi dan sebagai seorang pemimpin pada ketika itu akan mendapatkan bahagian dari ghanimah perang tersebut. Itu juga di antara sumber harta yang kemudian didapatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam kehidupan sehari-hari tentunya tidak setiap hari, tidak setiap masa terjadi peperangan dan terjadi kemenangan umat Islam mendapatkan ghanimah perang. Tidak setiap masa seperti itu. Maka selalunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan nafkah kepada ahli keluarganya dari kebun milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun binatang ternak milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok kepada bahagian ayat selepasnya. Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Sepatutnya diturunkan malaikat kepadanya. Ini kata orang-orang musyrik. Supaya malaikat itu turut memberi peringatan dan amaran bersama-sama dengannya. Mereka, orang-orang yang tidak beriman ini, berkata, sepatutnya Allah menurunkan satu malaikat kepadanya sebagai saksi atas kebenaran dakwaannya. Mereka pula yang mengatur Allah Subhanahu wa taala.
Mereka pula yang mengatakan sepatutnya Allah buat ini, sepatutnya Allah buat itu. Bagi kita orang-orang yang beriman, innallaha yaf'alu ma yurid. Allah melakukan apa yang Dia kehendaki. Fa'alul lima yurid. Allah Maha melakukan apa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. La mu'aqqiba li hukmi. Tiada sesiapa yang boleh menuntut ke atas apa yang dilakukan dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita orang yang beriman tahu Allah layak melakukan apa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Allah mahu mengutus nabi, Allah mahu mengutus rasul, Allah memilih fulan sebagai nabi, Allah memilih fulan sebagai rasul. Itu semua adalah bahagian dari hak Allah, kuasa Allah, kehendak dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Allah memilih rasul dari kalangan manusia. Allah memilih Muhammad sebagai rasul untuk umat manusia. Kenapa manusia? Kenapa tidak malaikat? Jika yang Allah utus adalah malaikat, tentunya soalannya pun akan kembali sama. Kenapa malaikat tidak diutus dari golongan yang lain? Kenapa tidak diutus dari golongan jin? Jika yang diutus ada dari golongan jin, soalannya pun akan sentiasa berpusing di sana. Kenapa dari golongan jin, tidak dari golongan manusia? Maka yang paling utama jawabannya adalah Allah melakukan apa sahaja yang Allah kehendaki. Tentunya di antara hikmahnya adalah Allah mengutus manusia sebagai rasul kerana manusia mudah untuk mencontoh manusia. Manusia mudah untuk mengikuti jalan yang telah dilalui oleh manusia. Jika yang diutus adalah malaikat, maka manusia akan mengatakan dia malaikat, tak ada nafsu, maka dia boleh buat itu. Kita manusia, banyak kesusahan, perlu makan, perlu minum, perlu bekerja, perlu mencari nafkah, perlu buat ini, perlu buat itu, maka kita susah untuk buat apa yang boleh dilakukan oleh para malaikat. Itu jika yang Allah utus adalah malaikat, maka Allah utus manusia agar kita mudah untuk mengikuti jalannya. Rasul perlu makan, kita pun perlu makan. Maka ketika kita diperintahkan untuk berpuasa, Rasulullah mencontohkan bagaimana kita berpuasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan sahur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka puasa, maka kita pun mudah untuk mencontoh apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerlukan masa untuk rehat, untuk tidur, maka kita pun tahu sebagai diri manusia, kita pun perlu rehat, perlu masa untuk tidur, sehingga mudah bagi kita untuk mencontoh sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana ia adalah sunnah yang diajarkan oleh seorang manusia untuk manusia seperti kita. Apa yang mereka katakan, apa yang dikatakan oleh orang-orang musyrik itu, Allah Subhanahu wa taala ceritakan bahawa Firaun dulu pun mengatakan perkataan yang sama. Firaun seperti yang Allah ceritakan di dalam surah Az-Zukhruf ayat 53 ini, Firaun pernah mengatakan, "Falaula ulqi alaihi aswiratum min dhahab au jaa ma'ahu al-malaikatu muqtarinin." Kalau betul dia adalah seorang rasul, kalau betul Musa adalah seorang rasul, tentunya Firaun berbicara tentang Nabi Musa, maka sepatutnya dia dipakaikan oleh Tuhannya gelang-gelang emas yang menandakan ia adalah seorang pemimpin. Kenapa pula dia datang dari negeri Madian dalam keadaan yang dengan pakaian yang tidak mewah, dalam keadaan yang rupa yang tidak seelok masa dulu ketika berada di Mesir? Dan kenapa tidak diutus saja bersama dengannya para malaikat? Ini yang dikatakan oleh Firaun ketika melihat tentang Nabi Musa yang mula menyebarkan dakwah di Mesir pada ketika itu. Mungkin ada yang bertanya, macam mana Firaun boleh tahu tentang malaikat? Apa isu malaikat? Kenapa Firaun boleh tahu bahawa ada malaikat? Bukankah dia orang yang tidak beriman dan dia adalah orang yang mengaku diri Tuhan? Perlu kita fahami bahawa masyarakat Mesir pada ketika itu adalah masyarakat yang hakikatnya dah kenal tentang Allah. Apa maksud dah kenal tentang Allah? Kerana berpuluh-puluh tahun sebelum masa Nabi Musa, mungkin beberapa ratus tahun selepas sebelum masa Nabi Musa,
Kita tahu di Mesir hidup Nabi Yusuf. Dan Nabi Yusuf telah pun mengajarkan tentang keimanan kepada keluarga diraja Mesir pada ketika itu dan telah menyebarkan keimanan pada masyarakat Mesir pada ketika itu. Tapi selepas beberapa ratus tahun lamanya, sejak zaman Nabi Yusuf sehingga zaman Nabi Musa alaihimussalam, telah terjadi banyak penyimpangan. Maka ketika Nabi Musa memulakan seruan dakwah kepada masyarakat Mesir, banyak di antara mereka yang buat tak tahu, banyak di antara mereka yang menolak, banyak di antara mereka yang menentang Nabi Musa. Hakikatnya mereka masih ada maklumat tentang perkara-perkara agama, tentang Allah, tentang malaikat, tentang akhirat, kerana kesan dari peninggalan nabi-nabi terdahulu. Imam Ibn Katsir kemudian mengatakan, begitu juga yang dikatakan oleh orang-orang ini, oleh orang-orang musyrik pada masa Rasulullah SAW, sama seperti apa yang dikatakan oleh Fir'aun dulu. Oleh itu mereka berkata, "Au yulqa ilaihi kanz." Kenapa tidak diberikan kepada Rasulullah SAW, kepada Muhammad, perbendaharaan harta benda kepadanya? Kenapa tidak diberikan kepadanya ilmu tentang harta karun misalnya, agar dia boleh himpunkan harta benda tersebut dan boleh memberikan nafkah kepada dirinya dan kepada ahli keluarganya dengan harta benda itu. Au takunu lahu jannatun ya'kulu minha, atau dia mempunyai kebun untuk dia makan dari hasilnya. Semua ini mudah bagi Allah. Kenapa Rasulullah SAW di Mekah tidak disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kebun yang berisi makanan untuk Rasulullah SAW mudah makan darinya? Kenapa pula pada ketika itu Rasulullah SAW yang diboikot oleh masyarakat Mekah, Rasulullah SAW dan orang-orang yang beriman bersama dengan Rasulullah SAW, ahli keluarga Rasulullah SAW, diboikot oleh masyarakat Mekah? Kenapa mereka kesusahan? Kenapa Allah tidak ciptakan bagi mereka taman-taman di dunia, syurga-syurga di dunia, kebun-kebun di dunia untuk Rasulullah dan orang-orang yang beriman boleh makan darinya? Kenapa perlu susah jika Allah Subhanahu Wa Taala mampu menciptakan semua itu? Imam Ibn Katsir memberikan penjelasan kepada kita, semua ini adalah mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi Allah memiliki hikmah dan hujah yang kuat. Kenapa Allah tidak melakukannya? Kenapa Allah tidak berikan kepada Rasulullah harta yang melimpah ketika Rasulullah SAW kesusahan bersama dengan para sahabat di Mekah pada ketika itu? Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala tutup ayat ini dengan firman-Nya, wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Dan orang-orang yang zalim itu berkata pula kepada orang-orang yang beriman, sebenarnya kamu hanyalah menurut orang yang tidak siuban. Mereka menganggap bahwa apa yang dibacakan oleh Rasulullah SAW adalah bisikan-bisikan dari syaitan. Mereka menganggap bahwa apa yang dibacakan oleh Rasulullah SAW, ayat-ayat Al-Quran yang dibacakan oleh Rasulullah SAW adalah bisikan-bisikan dari jin, sehingga mereka mengatakan, in tattabi'una illa rajulan mashura. Sebenarnya kamu hanyalah menurut seorang yang tidak siuman. Pada ayat yang ke-9, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Unzur kaifa darabu lakal amsala fadhallu." Lihatlah wahai Muhammad, bagaimana mereka membuat untukmu berbagai misal perbandingan yang bukan-bukan. Dengan sebab itu sesatlah mereka. Maksudnya, mereka datang dengan tuduhan-tuduhan palsu terhadapmu, seperti mengatakan engkau adalah seorang penyihir, atau engkau terkena sihir, atau engkau orang gila atau pendusta. Itu yang dikatakan oleh mereka tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua tuduhan-tuduhan itu mereka tidak dapat buktikan sedikit pun. Mereka tidak dapat membuktikan bagaimana sihir yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak dapat membuktikan apa keadaan yang Rasulullah terkena sihir.
mereka tak dapat membuktikan bagaimana kedustaan yang dibawa dan dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan, semua tuduhan itu adalah batil. Setiap orang yang memiliki akal dan pemahaman sedikit pun dapat mengetahui kepalsuan dan kedustaan mereka. Oleh itu, Allah berfirman, "Fadallu." Dengan sebab itu, sesatlah mereka. Sesatlah mereka dari jalan petunjuk. Fala yastati'una sabila. Sehingga dengan kesesatan yang ada pada mereka, mereka tidak mudah untuk mendapatkan jalan petunjuk. Ini kerana sesiapa yang jauh dari kebenaran, siapa yang keluar dari kebenaran dan dari jalan yang benar, maka dia akan sesat dan kemanapun dia pergi dia akan tersesat. Kebenaran adalah satu dan jalan untuk sampai kebenaran hanya satu. Kebenaran saling membenarkan satu dengan yang lainnya. Apa maksud dari apa yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di sini? Jika mereka telah menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika mereka telah menolak kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka tidak akan mendapatkan jalan petunjuk yang lain dari manapun, kerana Muhammad adalah Rasul Allah yang terakhir. Muhammad adalah Nabi yang terakhir yang Allah Subhanahu wa taala utuskan bagi umat manusia. Jika kita menolak petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tak akan mendapatkan petunjuk dari orang lain. Jika kita menolak apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak akan ada rasul lain yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk membawa kita kepada kebenaran, untuk mengajarkan kebenaran kepada kita. Kerana kebenaran hanya satu jalan, itu jalan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pada ayat yang 10, ayat yang terakhir, Allah Subhanahu wa taala berfirman, memberitahu nabinya bahawa jika Allah menghendaki, jika Allah mahu, jika Allah mengizinkan, jika Allah berkehendak, niscaya dia akan memberikan kebaikan yang lebih utama, yang lebih baik daripada apa yang mereka katakan kepadamu di dunia ini. Lebih utama dan lebih sempurna. Mereka tadi mengatakan bahawa kenapa tidak diutuskan kepada Muhammad malaikat. Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lebih mulia dari malaikat, yang lebih utama dari malaikat, yaitu Al-Quran, kalamullah. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuatu yang lebih utama dan lebih mulia dari para malaikat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah lebih mulia dari para malaikat, dan Al-Quran berkekalan. Sedangkan jika Allah utuskan malaikat pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah, untuk membantu perjuangan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka malaikat yang diutuskan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya boleh dilihat, ditengok, dirasakan oleh orang-orang yang hidup pada masa itu sahaja. Dan Allah berkehendak agar kemuliaan yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kemuliaan yang berkekalan, kemuliaan yang boleh dirasakan dan dilihat oleh orang-orang yang hidup pada masa itu, dan kemuliaan yang boleh dirasakan, kemuliaan yang boleh dipelajari, kemuliaan yang boleh dilihat, kemuliaan yang boleh dikaji oleh setiap umat manusia yang hidup pada masa Rasulullah dan hidup jauh selepas masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu firman Allah, yaitu kalamullah, yaitu Al-Quran. Kerananya Allah Subhanahu wa taala berfirman, Tabarakalladzi in syaa'a ja'ala laka khairan min dzalik. Maha berkat Tuhan yang jika dia berkehendak, tentulah dia boleh mengadakan bagimu di dunia ini sesuatu yang lebih baik dari apa yang mereka katakan itu. Allah boleh ciptakan di dunia ini bagimu syurga, jannatin tajri min tahtiha al-anhar,
Allah boleh ciptakan syurga-syurga di dunia ini yang mengalir padanya sungai-sungai. Wa yaj'al laka qusura, dan Allah Subhanahu wa taala pun mampu untuk menciptakan bagimu, untuk menjadikan bagimu di dunia ini istana-istana. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti satu hari ketika Umar bin Khattab radhiyallahu an mahu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar mencari Rasulullah di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak jumpa Rasulullah di rumah. Maka Umar mencari ke tempat yang mungkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada. Rasulullah berada di satu tempat dekat satu kebun dan hanya beralaskan tikar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di sana. Umar melihat keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar menangis dan berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Kisra dan Kaisar mereka hidup di dalam istana yang besar, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup dalam keadaan seperti itu. Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, Allah berkuasa untuk memberikan apa sahaja kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah Subhanahu wa taala mahu agar Rasul yang diutus kepada umat manusia memberikan contoh yang terbaik. Jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengutip zakat, maka Allah Subhanahu wa taala haramkan ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil sedikit pun dari hasil zakat itu. Jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menggalakkan bersedekah, maka Allah mengharamkan ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil apapun dari sedekah yang diberikan oleh umatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak dan zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga hari kiamat, mereka diharamkan untuk memakan zakat, mereka diharamkan untuk memakan sedekah. Maka jika ada orang yang mengaku ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutip sedekah dan menggunakannya untuk keperluan pribadi, maka itu adalah perkara yang diharamkan. Jika mereka mengutip sedekah untuk diagihkan kepada fakir miskin, itu yang selalu mereka lakukan, itu yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengutip zakat untuk ahli keluarga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengumpulkan sedekah untuk diri pribadi dan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 100% dari zakat tersebut adalah milik umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kembali kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haram untuk mendapatkannya. Bahkan pernah satu hari cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan ataupun Al-Husain, masuk ke dalam bilik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke rumah atuk mereka, dan nampak ada kurma, beberapa guli kurma ada di dalam bilik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka seorang kanak-kanak tengok ada makanan, terus pun ambil dan memakannya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan makanan itu dari dalam mulut cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menegaskan kepadanya bahawa kita keluarga Muhammad diharamkan untuk memakan sedekah, diharamkan untuk memakan duit zakat, dan itu harta yang ada di dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah harta yang dikumpulkan sebagai sedekah dan zakat. Maka mudah untuk kita fahami kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menggunakan harta sedekah untuk membina kejayaan pribadi, untuk membina istana bagi dirinya dan ahli keluarganya. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan dalam apa yang tadi dah kita kongsikan, apa yang tadi kita pelajari, ada beberapa pengajaran. Di antara pengajaran utamanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala
sebagai nabi dan rasul adalah seorang manusia, sama seperti manusia yang lain. Tapi Allah Subhanahu wa taala muliakan baginda sallallahu alaihi wasallam dengan kenabian. Dia mendapatkan wahyu dari Allah. Kerasulan, dia menjadi rasul yang diutus kepada semua umat manusia. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa pemeliharaan. Allah pelihara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga masa kita sekarang. Petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah, Allah pelihara. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memelihara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segala perkara yang bersalahan dengan kedudukan baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang perlu makan dan minum, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang banyak makan dan minum, kerana jika kerja dia hanya makan dan minum tentu bersalahan dengan tugas dia sebagai seorang rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang pernah berniaga, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi seorang peniaga, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak disibukkan dengan berdakwah dan berjuang. Masa perniagaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu ketika dahulu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih muda. Bukan bermaksud berniaga adalah perkara yang salah di dalam agama, tapi menyibukkan diri hanya dengan berniaga tentunya bersalahan dengan kedudukan baginda sebagai seorang rasul. Para sahabat bukan rasul, maka banyak di antara sahabat Nabi SAW yang sibuk dengan perniagaan mereka. Rasulullah SAW tidak menghalang mereka, tidak melarang mereka selagi mereka menjaga hukum hakam yang Rasulullah SAW tetapkan, yang Rasulullah SAW ajarkan berkaitan dengan jual beli, berkaitan dengan perniagaan. Dan yang ketiga, kejayaan di dunia bukan tanda kecintaan Allah kepada seseorang. Fir'aun banyak mendapatkan kejayaan di dunia, tidak menjadi tanda bahawa Fir'aun dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah hidup susah, bukan berarti Allah tidak sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana kejayaan yang terbesar bagi seseorang adalah keimanan yang ada di dalam dirinya. Jika kita mendapatkan keimanan, itulah kejayaan yang besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Jika kita ada keimanan pada diri kita, maka Allah Subhanahu wa taala menghendaki kejayaan bagi kita di dunia dan di akhirat. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah, ini yang boleh saya kongsikan petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari ada kebaikan dan manfaatnya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Syukran. Ustaz. Jazakumullah khairan. Waalaikumsalam Ustaz. Terima kasih. Terima kasih, Wan. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih, Tuan Zul.